teruslah. Pada ni kan. Okay, so awak dah mesti dah mahir dah period 3 macam mana kita nak tengok kan. So mestilah secara horizontal. Teacher dah record tu teams tu lah. Hari tu teams banyak buat perangai kan. Teacher dah record eh. Alright, so berapa ada period ni ada berapa? Ada 7. Tapi kita hanya fokuskan kepada period 3 sahaja. Macam yang teacher cakap sebabkan kita nampak perubahan yang ketara dalam dari segi atomic size. Bila ada perubahan yang ketara daripada atomic size tu, so mestilah dia berkait rapat dengan benda-benda lain. Attractions dia kan, benda-benda lain lah. Semuanya bermula dengan size. Okay, so sekarang kat mana period 3 dia ada kat sini. So total elemen yang ada adalah 8 eh. 8 dalam period 3 ni. Okay, so all the atoms in of element in period 3 ada 3 shell lah. Memang ada 3 shell pun kan, sebabnya kat period 3, period 3 kan kita tengok kepada number of shell kan. Okay ni. So dalam period 3 ni dia ada group 1 sampailah group 18. Persamaan dia hanyalah ada 3 shell sahaja. Yang lain berbeza. Maksud teacher, number of valence electron pun berbezalah. Sebab dia daripada berlainan group kan. Group kita tengok valence electron tu berapa-berapa kan. Okay. Okay. Seterusnya. So dalam nota teacher, teacher bagi gambar bagaimana rupa substance dalam period 3 ni. So kalau awak tengok kat sini, daripada sodium sehingga sulfur dalam bentuk solid. Okay. So bila semakin kecil size dia tu kan, dia akan jadi gas. Iaitu klorin dengan argon sahaja yang dalam bentuk gas. Okay, kalau yang sulfur ni, siapa yang pernah pergi camping ke ataupun rumah dia dekat dengan semak ke apa ke, pernah pakai belerang, itulah sulfur eh. Dia bau busuk. Yang kuning-kuning tu sulfur tu belerang lah. Alright. Yang ini adalah users dia. Penting tak penting tu tak pernah lagi jumpa setakat ni yang teacher pergi kat buku pasir kan. Tak pernah lagi jumpa lah. Alright, so inilah yang ini adalah overall apa yang kita nak kena belajar dalam period 3. Mungkin pada yang dah expert, mungkin benda ni dah banyak kali ulang ke kan. Pada yang belum ataupun lupa, tolong fokus eh. Okay, pertama sekali kita nak tengok kan, when kita tak pakai dah ayat when going down the group. Sebab kita bukan kat group dah ni, kita kat period. So kita akan pakai when across period 3. From left to right. Okay, kita nak tengok daripada mana, kiri ke kanan. Across melintasi, itulah kan. So kita tengok kat sini, when we across period 3 from left to right, the atomic sizes of all the elements decreases kan. Decrease. Kenapa decrease? And then also the electronegativity increases. Siapa ingat lagi apa yang dimaksudkan dengan electronegativity? Ada volunteer? Untuk menerima balance elektron. Yes. Betul. Keupayaan balance elektron tu kalau maksudnya keupayaan electronegativity ni adalah keupayaan sesuatu atom untuk menerima ataupun untuk tarik satu elektron masuk ke dalam shell dia. Maksudnya ke dalam valence shell dia lah kan. So dia berkait rapat dengan size. Kalau size makin kecil, so bila size makin kecil, attraction force pun kita kena expect dia semakin kuat. So bila semakin kuat, that's why dia senang lagi nak dia senanglah nak masukkan elektron ke dalam shell dia. So itu yang kita katakan electronegativity ni, semakin senang nak masukkan elektron ke dalam shell dia, makin naiklah, maksudnya increase lah electronegativity dia tu. Okay, so tapi kenapa atomic size dia decreases? Ini yang kita nak study eh. Next adalah physical state. Physical state solid to liquid yang macam teacher tunjuk gambar tadi. Solid and then gas kan. Alright, so next is metallic. Metallic dari segi kebolehan dia conduct electricity lah. Metal, semi-metal and non-metal pun penting jugalah eh. Yang paling penting adalah oxide sebab kita ada touch kepada eksperimen dia kan. So apa yang berlaku mudah je. Kalau rasa susah mudah je sebenarnya eh. Okay. Okay, kita nak cakap yang ni, point ni kita nak bagi tahu, nak ceritakan kenapa atomic size tu semakin kecil. Alright, so when going across period 3 from left to right, the number of electron increases. Kenapa? Awak tengoklah sendiri daripada group 1 hingga group 18,
of course lah, number of elektron ni semakin bertambah kan. And then apa yang berlaku kalau elektron, proton mesti naik sebab dia neutral kan, dia atom kan. Bila atom, number of elektron mesti sama dengan number of proton kan. Let's say we have argon here. So argon proton number dia berapa? 18. So positive charge dia 18 lah kat nucleus kan. So untuk dia dapat neutral, dia mesti ada 18 juga elektron. Macam itulah, dia kena sama. So that's why the number of proton also increases. So bila proton number pun meningkat, bila daripada kiri ke kanan, so apa yang boleh berlaku adalah positive charge yang ada dalam nucleus tu semakin banyak lah. Kalau ada 18 proton number, maknanya ada 18 positive charge di dalam nucleus. So boleh imagine kan, bila banyak positive charge di dalam nucleus, kekuatan dia untuk tarik elektron yang bercharge negatif tu pun semakin kuat lah. So maknanya kena, sebab itulah atomic size dia semakin kecil, sebabkan proton number tu semakin banyak when we across period. Okay, and this cause the positive charge of the nucleus to increase across the period. So tengok kat sini elemen apa, yang ni daripada kiri ke kanan. Okay, kita dapati proton number daripada 11, dia naik satu-satu kan, sebabkan predictable kan, dia susun ikut increasing proton number kan, dia tambah satu-satu-satu kan. Tambah satu, dapatlah 18. Okay, so sini ada proton number positif kan, positif. And then elektron dia pun yang akan jadi negatif. So akan ada attractions lah, positif dengan negatif ni. Okay, but, and then kekuatan forces tu bergantung kepada tahap positifnya nucleus tu. Alright, so tengok ni electron arrangement ni tak ada apalah. Okay, so the proton number of element increases across period 3 from left to right. And the proton number, yang ni teacher baca kan, proton number increases by one unit from one element to the next lah. Dia naik satu-satu-satu. And then electron arrangement ni just nak tunjukkan berapakah elektron yang ada. So dia, kalau proton number 11, electron arrangement dia pun akan jadi 11 lah, 281. Okay, sebelum teacher pergi lagi detail tentang explanations tu, tadi teacher baru bagi idea kenapa atomic size dia semakin kecil. Okay, yang ini dalam nota teacher, teacher letak satu comparison yang mana kita study tentang atomic radius ni dari segi kita going down the group dan juga kita across kan. So apa bezanya kalau kita going down the group and across? Okay, kalau atomic radius ni trend dia lah sama ada kita menuruni group ataupun across, lintasi group tu lah, predictable tu. Atomic radius increases as you move down a group ataupun going down. Kita selalu pakai kat group 17, group 18, group 1 tu going down kan. So going down a group because kenapa kalau kita turun ni kan, menuruni group tu, size makin besar sebab shell semakin bertambah. Tengok period 1, 2, 3, 4, 5 kan, semakin kita turun period pun makin bertambah. So period tu menunjukkan number of shell pun bertambah. Okay, maksudnya kalau kita going down the group, shell semakin besar. Tetapi kalau kita across ni ataupun move from left to right, dari kiri ke kanan, atomic radius dia semakin kecil. Ha, itu perbezaan dia kalau kita belajar going down the group and across a period. Size untuk going down the group semakin besar. Kalau size kita across period semakin kecil. So itulah dia. Nampak tak? Nampak tak ke? Sikit-sikit. Nampak. Okay, as a result, okay, bila dia dah ada perbezaan dari segi size tu, makanya benda-benda lain pun akan effect lah dari segi properties tu. Okay, alright, so ini adalah, teacher akan pergi kepada size of atomic tu. Size ini kita tengok dulu, decreases, benda yang sama. So tengok proton number dia 11, sini 18, teacher compare terus dengan dua tu. So kekuatan kat sini, ada 11 je proton number kan, yang ni 18 proton number, that's why yang ini lemah sikit dia punya attraction tu, that's why dia besar lah. Okay, kita tak cakap dah distance tu. Ingat tak going down the group, kita nak cakap pasal atomic size kan, kita cakap distance antara nucleus dengan valence electron kan. Sekarang ni kita cakap pasal positive charge yang ada dalam nucleus tu. Tu kena bezakan dalam period 3 ni. So kalau argon dia terlalu banyak positif, that's why size makin kecil sebab dia sangat kuat tarik elektron kat sekeliling dia. Okay, macam mana kita nak explain macam ni?
Okay, so ini memang teacher direct ambil daripada buku teks dan juga skema jawapan lah. So boleh ambil, boleh refer yang inilah. The atomic size ataupun atomic radius decreases across period 3 from mana ke mana, left to right. Okay, so first, when going across period 3 from left to right, tapi apa kat atas ni dah cakap kan, so tak perlulah ulang. Apa yang jadi, the number of proton in the nucleus increases. Cakap pasal number of proton. And then what happened? The increases of positive charge of the nucleus increases. Macam tu je. Okay, dia ni kan, dah increase kan. As a result, yang ini ayat yang daripada buku teks eh. Nuclear attraction force towards the electron. Okay, so boleh pakai ayat ni lah. As a result, apa yang jadi kalau positive charge semakin bertambah dalam nucleus tu daripada kiri ke kanan kan? So nuclear attraction force towards the electron become stronger. So the electron are pulled closer to the nucleus causing the atomic size to decrease. So makin kuat forces tu, makin kuatlah electron tu pergi ke tengah, ke arah nucleus lah. Contohnya Na. Tadi proton number dia tulis 11 kan, so dia ada positif 11 lah. Tengok dah apa dia punya jejari kat sini. agak panjang lah. Contohnya dah 2 cm ke, and then kita bandingkan dengan chlorine. Chlorine ada 17 positive charge dia, tengok atomic radius dia semakin pendek lah. Maknanya dia lagi closer towards dengan ke arah nucleus. Okay. Nah, itu baru cakap pasal atomic size lah. Ni cara awak nak explain. Rasanya jelas kan? Alright, so changes in electronegativity. So dia berkait dengan size tadi lah kan? Bila makin kecil. So tengok sini. Atomic size decreases. Dia ulang balik ayat atomic size kan? Sebab memang berkait rapat lah. So, proton number semakin increase. And then positive charge of the nucleus pun increase as a result. Ni teacher lupa nak tukar lah. Sekejap ni tukar kepada ni kita pakai istilah baru dalam nota tu, teacher lupa tak perasan. Ini nuclear attraction force towards, nanti tukarlah ataupun teacher tukar sekejap lagi. Okay, nucleus attractions force towards the electron, kita pakai istilah tu hari tu lupa nak tanya Cik Azmi kan. Tapi teacher tanya teacher Wani je lah sebab dia pemeriksa, walaupun dia tak lama macam Cik Azmi tapi at least dia ada pengalaman kan. So pakai yang tu nuclear attraction force towards valence electron become stronger. So bila stronger, makin kuat dia tarik. So elektron yang datang pun akan mudah masuk ke dalam shell dia. Itulah dikatakan electronegativity. This increases the tendency to attract electron across the period. Therefore, electronegativity of element increases. Alright, so teacher dah tulislah kat sini apakah dimaksudkan dengan electronegativity. Okay, so far boleh? Boleh, respon. Tapi dengan form 4 lagi teacher buat cuak sikit, teacher saja bagi dia orang takut sikit je lah. Suka panggil nama. Okay, and then number 3 ni tak ada apa sangat, physical state. Physical state ni, state of matter, solid, liquid and gas. Okay, macam yang teacher bagi tahu, yang teacher tunjuk gambar kat atas tu kan, yang ada belerang, gambar belerang semua tu, dia daripada sodium sampai sampailah sulfur, dia solid. And then gas ni hanya dua je, chlorine dengan argon. Okay, beza ni adalah diatomic. Chlorine ni adalah diatomic kan? So argon ni adalah monoatomic. Tapi dua-dua gases. Okay, ini teacher tulis dah. Boleh dah rupanya. Okay, itu sahaja tentang physical state, tak banyak tapi kena ingat juga. And then changes in metallic properties. So metallic properties ni adalah keupayaan sesuatu substance tu untuk conduct electricity lah. Sama ada dia metal ke bukan metal kan? Logam ke bukan logam. So kita akan kenal dengan ayat metalloid. Metalloid ni adalah semi-metal. Dari mana ke mana? Kita tetap daripada kiri ke kanan. Kena sebutlah when going across period 3 from left to right. So metallic properties tu berubah. Okay, sodium, magnesium, aluminium adalah metal. Kita akan dapat lihat bila kita across period 3 tu, properties dia semakin jadi less metallic. Okay, semakin kuranglah kebolehan dia untuk conduct electricity. And silikon sahaja yang bertindak sebagai metalloid ataupun kita panggil sebagai semi metal, 50-50. Sebab tu kita panggil dia ni adalah weak conductor sebab
dia semi metal, boleh conduct tapi sangat lemah. And then sebab dia ada properties non metal kan. And then phosphorus hingga argon ni adalah non metal. Okay, sodium, magnesium and aluminium metals, good dah. They can conduct electricity, yes. Metalloid can conduct electricity tetapi dia weak conductor of electricity. Then phosphorus, sulfur, chlorine and argon ni adalah non-metals. So tak boleh conduct electricity, mudah je. Tapi kena ingat lah. Okay, yang ni yang teacher nak kena tekankan iaitu change in the properties of oxide across period 3. Ni dengar sebab yang ni yang paling panjang sikit. Okay, basic to amphoteric then acidic. Dengar. Basic oxide ni adalah eksperimen yang kita akan tengok apa yang jadi. So basic oxide, basic ni awak tahu kan dia daripada base. Base ni bersifat alkali So basic oxide dissolve in water to form alkaline solutions. Okay, and then acidic oxide kalau kita dissolve dalam water mestilah akan menghasilkan acidic. Takkan nak hasilkan alkaline pula kan. And then basic oxide react dengan acid dapat salt and water. Ini reaction apa? Ini reaction apa react dengan acid ni? Dapat salt and water. Neutralization. Yes, neutralization. Kalau basic react dengan basic tak jadi apa, jadi alkaline solutions lagi kan. Kalau acidic pula react dengan alkalines akan dapat salt and water. Itu pun neutralization. Dua-dua neutralization reaction. Okay. Tetapi untuk aluminium oxide dia adalah amphoteric. Amphoteric ni bermaksud dia ada dia macam semi metal punya properties kan. Dia ada 50-50. Kalau amphoteric ni dia ada properties acid sikit, properties basic sikit. Okay, aluminium oxide sahaja. So dia boleh react dengan both lah. Boleh react dengan acid, boleh react dengan alkali to form salt and water. So bagaimana? Adakah teori ni betul? Sebab itulah kita akan buat eksperimen. Rasanya silibus baru ni dia kita belajar teori je. Group satu je kita buat. Kita tengok sini lah. Bila cakap pasal oxide, bila cakap pasal oxide mesti ada oksigen. So sodium oxide, magnesium oxide, aluminium oxide and so on. Okay, oxide-oxide tu adalah reactions dengan oksigen lah. So inilah cara buat chemical formula, hati-hati ya. Tengok balik oxide dia 2 minus. Yang lain-lain tu kena ingat charge dia lah. Ni teacher letak dah. Amphoteric oxide show both acidic and basic properties. Okay. Ni dalam kotak ni benda yang samalah. Okay, yang ni yang teacher nak explain sikit bagi faham ya. Bagi faham dia ingat balik apa yang pernah belajar dulu. So reactions untuk kita lihat betul ke yang kat atas ni kata basic oxide adalah akan form alkaline solution, betul ke? Ni yang kita nak test. And betul ke aluminium oxide tu bersifat metalloid? So ini cara kita nak buat eksperimen, iaitu kita reactkan dia dengan water satu. Satu lagi react dengan kita ada reactions dengan basic, iaitu kita guna sodium hydroxide dan juga nitric acid. Tiga benda, tiga eksperimen lah yang kita akan buat Okay, apa yang teacher nak tekankan lagi? Rasanya kat sini, kat sini semua bahagian AC kan. So AC nanti kita kukuhkan dulu konsep, nanti kita akan buat AC insyaAllah. Okay, ini adalah result dia. Teacher akan terus pergi pada result dia Okay, apa akan jadi kalau kita react dengan water? Betul ke alkaline, acidic and semua tu, amphoteric bla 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 tu kan? Betul ke tak? Okay, kita tengok sini. Tadi ikut teori kata sodium dengan magnesium ni adalah dua-dua ni adalah basic oxide kan? Okay, basic oxide. So dia mesti ada menunjukkan dia ni mengeluarkan alkaline solution kalau react dengan water. Bagaimana kita nak tentukan dia ni alkaline ke tak? Okay, kita react dulu white powder dissolve to form a colorless solution. Adakah colorless solution ni alkaline? So kita boleh check pH value. Kalau pH value ni kita pakai pH meter baru keluar pH value. Tak pernah tengok kan pH meter macam mana rupa ke? Pernah tengok? Pernah tengok ke pH meter? Tak pernah? Tak pernah. Gambar je lah Tapi dia agak sensitif lah. Teacher penat nak buat benda ni masa dalam lab dulu. Masa belajar dulu lah. Kalau magnesium oxide kita tengok kat sini.
white powder dissolve to form a colorless solutions. Kita tengok pada pH value dia. Dua-dua ni menghasilkan pH value dia atas daripada 7, iaitu 8 sehingga 14. So itu adalah alkaline solutions lah. That's why kita boleh katakan teori tu betul. Eh? Ataupun nak pakai litmus paper pun boleh juga. Nak pakai indicator pun boleh juga. Indicator yang kita guna tu yang akan turn color tu kan. Purple, colorless to purple kan tu. Okay, mana-mana ada tiga cara untuk kita check pH dia. Eh? Okay, and then, ini pula aluminium oxide. So aluminium oxide dengan silicon oxide ni dia ada isu sikit. Aluminium oxide bila kita dissolve dalam water dia tak ada change lah ataupun pH dia neutral. Tak ada apa-apa kan, not dissolve sebabnya dia ada properties acid dengan base kan. Silicon oxide pun kalau kita dissolve dalam water pun dia jadi macam aluminium oxide. So sekarang ni dia dah jadi isu kat sini kan. Tapi kenapa silikon dalam ke atas ni dia kategorikan sebagai acidic? Ha, ni. Ha, kenapa? Kita buktikan pula dengan satu lagi eksperimen iaitu dissolve dia, react dia dengan basic dengan alkaline. Itu yang kita dapat buktikan. Yang ni macam pending lagi kan, kenapa silikon ni, adakah silikon ni metalloid ke tak? Tak sebenarnya. Okay, so dapat result macam ni lah. Alright, so yang ketara. Ya. Sorry ganggu. Dia tak dapat nak masuk sebab line dia ada masalah sikit. Dia dah cuba dah teacher. Faham eh? Oh okey, tak apa. Teacher record. Teacher. Okay, thank you. Faham memang line internet dia selalu tak jadi. Tak apa. Alright, so seterusnya kan, selepas silikon tu, phosphorus, sulfur and dichloride semua ni kan acidic. So acidic tu sebab apa? Tengoklah kat situ kan, dia react dengan, dia dissolve dalam water, dapat colorless solution and kita check pH value dia. Dia berada di bawah 7. So 1 sehingga 6 adalah acidic solutions lah. Okay, yang ini kita nak check eh. Kenapa betul ke silikon ni supposedly to be metalloid ke acidic? Ha, ini yang kita nak tengok. Okay, tengok kat sini reaction study teacher kata ada 3, 1 water, 1 basic dengan 1 acid. So yang ni sekarang ni dalam eksperimen dia guna sodium hydroxide as a base and nitric acid as an acid lah. Okey, tengok kat sini tadi kita katakan dia ni basic oxide, dua ketul ni kan. Okey. Apa yang akan jadi kalau dia react dengan acid? Supposedly dia akan jadi neutralization reactions kan. Okey ni eh. The white powder dissolve to form colorless solution. Dissolve maksudnya ada reaction. So reaction apa? Neutralization. So kita react pula sodium oxide ni dengan sodium hydroxide. Base react dengan base. Tak dissolve lah. Sebabnya dia dah alkali dah. Mana ada reaction dengan alkali lagi kan? So tak dissolve. So kita buktikan kat sini bahawa sodium oxide adalah base oxide sebab dia boleh react dengan acid. Magnesium oxide pun sama juga. Dia boleh react dengan acid to form colorless solution, salt and water tu lah. Tetapi dia tak ada reactions dengan base. Ha, ni. Okay. Ha, yang ni pula aluminium dan silikon ni lah. Tengok balik eh. Aluminium since dia metalloid, dia boleh react dengan dua-dua kan, acidic dengan base tu. That's why dia boleh dissolve kat dua-dua keadaan lah. So dia memang metalloid, semi-metal. Semi-metal pula dah. Kita cakap apa ni? Aphoteric. Ha, kan teacher dah pening dah, aphoteric. Metalloid itu kat metallic properties eh, jangan tertukar. Lain eh, aphoteric. So silikon ni adakah dia aphoteric juga? Sebab tadi kan result tu, dia sama macam aluminium kan. So kita nak test. So dia tak boleh dissolve dalam acid. Ha, yang inilah yang buktikan bahawa silicon oxide ni adalah acidic. Dia bukan amphoteric macam aluminium. Okay, and then dia dissolve dalam sodium hydroxide untuk hasilkan salt and water. So itu adalah neutralization reaction. That's why silicon oxide ni dikategorikan sebagai acidic oxide. And then the rest ni pun acidic jugalah sebab dia ada reactions kat sodium hydroxide ni. And then dia tak ada form apa-apalah bila react dengan acidic juga. Okay, so boleh faham yang tu? Faham eh? Boleh. Yang voice ni tak ada bunyi pun? Boleh. Ah, boleh. Boleh, teacher. Okay, teacher ingatkan balik eh. Amphoteric dengan metalloid tu berbeza eh. Amphoteric is untuk properties of oxide. Metalloid itu adalah physical, apa tu? Metallic properties lah. Jangan salah guna term. Okay, so itu sahaja untuk period
3. And then use of semi-metallic elemen ni boleh baca sikit lah. Silikon kan, silikon adalah semiconductor. Kita jumpa juga dalam tajuk, tak silap teacher, kita jumpa dalam tajuk chapter lah, apa nak rasanya. Kita jumpa balik semiconductor. And then yang ni tak ada apa. Okay, so terus pada transition element, macam Encik Razmi cakap, transition element dia memang tak, dia tanya apa pun. Dia just tanya property sahaja ataupun special characteristic. Yang ni lah. Yang ni kat bawah ni. Yang ni je. Awak alpha yang ni je lah. Paling-paling budak suka jawab dalam exam kan. Colored compound. Tu suka sangat lah sebab dia memang dia yang ada colour kan. And then dia suka jawab apa? Yang ini. Mana-mana lah eh. Janji awak ingat lebih, awak kena ingat semua sebab dia boleh keluar dalam objektif juga kan. So dia boleh jadi catalyst and complex ion. So, kenapa complex ion? Yang ini ha. Dia sangat complex. Ni nama pun susah nak sebut kan. Kalau letak nama anak ni, nanya ke tok laki dia ni. Heza Aqua Ferret. Pening kan. So uses of transition elements tu awak boleh baca lah, dia catalyst. Macam tu lah. Habis dah period 3 maksudnya, dan juga transition element maksudnya habis dah revision kita untuk periodic table. Ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada lagi setakat ni. Tak ada lagi setakat ni. Tak apa eh. Ali Ashraf, okey ke? Okey, teacher, okey. Beres eh, beres. Okey, jom kita try buat soalan kejap. Okey, buka buku chemistry recipe tu. Buka lah masing-masing. Tengok. Okey, teacher. Okey eh. Sekejap, bagi teacher 3 minit kejap eh. Teacher nak ada kerja sikit. Kejap je. So, sambil-sambil tu buka dulu. Buka lah dulu. Okey dah ke? Dah ready ke? Dah? Dah teacher. Alright, so jom kita pergi. Kita pergi kat soalan 2003 eh. Page 23. Okey, jom buatlah. Alright, so soalan kalau awak tengok kan, sangat banyak periodic table sebab setiap tahun ada. So pastikan dah boleh master lah. Sebab senang je kalau dah banyak kali buat latihan kan. Okey, jom pergi ke soalan nombor 1. Dia bagi periodic table macam ni je kan. So terus soalan. Okey, what is the element represented by the symbol Fe? Apa nama dia? Bagi tahu nama je, apa nama dia? Iron. Ha? Iron. Yes, iron boleh. Iron pun boleh. Jawab terus eh. Okay, and then B, in figure 2, dia suruh letak X kepada transition element. So transition element daripada period, group 3 hingga 12 ni yang kat bawah ni kan. Kalau kita belajar chemistry lagi tinggi, ni adalah D block. Okay ni eh. So buatlah X. Buat je X. Fe tu tak payahlah. Okay. And then, ni yang teacher cakap tadi, one specific characteristic of transition element. Bagi satu. Contoh dia apa? Apa teacher panggil nama lah. Anis Aisyah boleh jawab? Boleh. Bagi satu characteristic. Transition
their compound used as catalyst. Yes, able to act as a catalyst. Okay, satu lagi teacher minta. Dari Sal, Sasabila, boleh jawab? Yes. Bagi satu karakteristik yang lain. Form color ion or compound. Boleh juga. Color tu kan? So boleh jawab lah, tengok pada nota teacher yang mana satu. Tapi kalau dia minta satu, tulis saja satu. Jangan lebih-lebih. Okay, and then D, write the electron configurations ataupun electron arrangement for magnesium atom. Biasakan dia, Cik Razmi pun cakap kan, dalam SPM dia bagi predictable. So magnesium ada berapa? Ada 12 proton number dia. So electron arrangement dia pun 12 lah. 2, 8, 2. Senang kan? And then E, write the chemical equation for the reactions between aluminium and oxygen gas. Ingat lagi tak yang dia bagi tahu macam mana kita nak tahu diatomic molecule? So dia kata mana-mana yang berakhir dengan gen dia akan jadi diatomic. Kalau berakhir dengan in, contoh chlorine ke apa-apa kan, pun akan jadi diatomic. And also IDE ni macam oxide carbon dioxide, nitrogen dioxide, semua akan jadi diatomic. So since ini adalah oksigen, gen kan, so dia diatomic, kita akan tulis O2. Okay, so buatlah dulu. Al, dia terang-terang cakap Al react dengan oxygen gas. So apakah result dia? Adakah dia extra macam gas produce ke apa? Tak ada. Macam mana teacher tahu? Yang teacher ajar dulu, buat A, B, tengok eh. Al tambah O2, so kita tak tahu produk dia kan. Jangan bantai pula dapat Al2O3 tambah H2 ke ikut dengan. Tengok pada substance dia. So ini ada satu, kita buat A lah. Ini ada satu je kan, B lah, A, B. So react lah sesama dia. So hanya akan dapat Al2O3. Tak ada produk lain dah. Okay, ha, buat cara tu. Sebab produk tu mestilah bergantung pada reaktan apa yang kita guna kan. So dia akan dapat Al2O3, tetapi kalau betul substance reaktan dengan produk dapat satu markah. Tapi kat sini dia bagi satu markah kan. Supposedly dua kalau biasa teacher buat kan. So ni belum lagi balance, akan dapat 4Al2. Ini teacher dah buat eh. Kalau rasa salah nanti bagi tahu. Tapi betul lah tu kan. Al2O6. Ada lagi ke? Oksigen kan. Oksigen jadi 3 kat sini. Okay, betul dah. Kalau ada silap bagi tahu eh. Okay, so briefly state the electron transfer in the bond formation between aluminium and oxygen. So aluminium adalah metal, manakala oxygen adalah non-metal. So dia akan hasilkan bond apa? Bond apa? Ionic. Yes, ionic bonds antara metal dengan non-metal. So macam mana nak jawab? Macam mana kita nak ceritakan bond formations tu? Buat macam ni eh. Aluminium atom ataupun Al atom has electron arrangement 2, 8, 3. Sebab proton number dia ada 13. So Al atom donates 3 valence electron to achieve stable. So tengok aluminium ni. Aluminium ni dia nak capai duplet ke octet? Kita akan jawab octet. Nah, sebab 8 kan. Octet electron arrangement. Sebenarnya boleh pendekkan lagi jawapan tapi teacher buat kompleks sebenarnya, nanti faham lah. While oxygen atom has electron arrangement 2, berapa ya tadi electron? 2, 6 kan? 2, 6. So oksigen atom
will accept ataupun nak buat gain ataupun nak cakap receive pun boleh. Accept two electron to achieve apa? To achieve tambahlah stable or tight electron arrangement. Sebenarnya boleh jawab pendek lagi, tapi kita nak biasakan pelajar tu tahu macam mana nak buat ayat dia. So kalau nak buat pendek tu, teacher tak beranilah nak katakan skema dia boleh terima kat sini ke, kat sini ke. Okay, boleh dapat tak? Boleh. Boleh, eh? So it form ionic bond lah, macam tu lah. Apa-apa pun kena tahu electron arrangement dia dan bagi tahu berapakah yang dia donate untuk metal. Aluminium kan metal. So manakala oksigen tu non-metal, tugas non-metal ni memang kena accept electron. Tapi berapa yang diperlukan? Tengoklah kepada electron arrangement dia. Okay, 2-6, so dia perlukan lagi 2 lah electron. Ada S kat sini. Alright, so terus pergi kat soalan tahun yang sama lagi, tapi dia bagi macam ni, kan. So dia bagi helium gas dengan hydrogen gas. So yang manakah yang boleh jadi digunakan dalam meteorological balloons? Dia macam sama juga macam balloons yang terbang-terbang tu, kan. Memang kita akan pakai helium sahaja. Kenapa tak pakai hydrogen? Hydrogen ni flammable. So bila balloons dilepaskan ke udara, so semakin tinggi ke atas sana, atmosfer semakin tinggi, kan. Makin atmosfer dia, kan. So akan menyebabkan tekanan pun tinggi. So bila jadi macam tu, hydrogen akan terbakar, kan. Kalau gas hydrogen ada dalam balloon tu, dia akan terbakar. So hydrogen reaktif. So reaktif, kan? So dia ada reactions lah. Kalau helium, dia unreaktif, that's why dia sesuai digunakan untuk dalam balloons lah. So kenapa dia kata? Senang je, helium gas is inert atau not reactive atau unreactive pun boleh. Sama maksud dengan inert. Okay, so seterusnya 2005, kita pergi pada 2005. Dia bagi macam ni juga, predictable macam tu, and then banyak soalan yang dia boleh tanya, kan. Okay, choose an element that is halogen. Halogen adalah group 17. Kat mana group 17? Yang ini, eh. Oh, kira lah 1, 2 sampai sini 18, 17. So Y lah jawapan dia. Okay, next, element monoatomic. Mono ni refer kepada group 18. So group 18 duduk kat mana? Kat R. Okay, next, element manakah amphoteric? Amphoteric mesti kat mana? Period 3. Dia tak kat period 3. And juga aluminium. So aluminium kat sini lah. Sebab aluminium group 13. Okay, so X. Ni refer kepada AL. Alright, so next, yang ini, eh. Arrange QRTXY according to the size in of atoms. So awak tengok kat sini, dia susun lebih kepada across period lah. Kalau kita nak going down the group, masing-masing dalam group yang berbeza. So kita kena tengok dari segi across period lah. So kita dah belajar tadi, bila kita across period, size semakin mengecil. Tapi soalan ni, dia minta kita apa? Susun mengikut size, kan? Size of atom tu. Kita tengok kat sini, eh. And then satu lagi masalah dia, satu kat period 2, satu kat period 3. Macam mana nak susun? So kita start kat period 2 dulu. Yang ni paling kecil. Satu dia berada pada belah kanan. Kan? Satu lagi dia ada dua shell saja. So R. R dululah buat R. So next kat period 2 seterusnya adalah Q lah. Sebab shell dia ada dua saja, kan? Faham tak ni? Faham, eh? Faham. Okay. Then seterusnya pergi kat period 3. Dari mana ke mana? Start daripada kanan dulu. Sebab tadi kita belajar pasal period, kan? Sebelah kanan tu makin kecil, kan? So kita start dengan Y lah. So Y pula. And then followed by X. And then last sekali T. Yang awal-awal ni atomic size dia besar. Okay, dia ke kiri. Kalau ke kiri, atomic size dia besar lah. So ini cara dia, eh. That's why kena faham dulu. Tengok dulu period mana. Kalau period mana, dia tengok number of shell pula. And then kalau kat sini pula, kalau period yang sama,
tapi kedudukan yang berbeza-beza, kita tengok daripada kiri ke kanan tu lah. So hati-hati, soalan ni banyak kali keluar. Alright, so write the electron arrangement for Q. Q siapa? Q. So Q adalah group 14 lah duduk sini kan. So dia adalah, dia juga kat period 2. So dia akan jadi gini. 2, mana dah? 2, 4. Sebab tadi Q ada kat period 2 and group 14. Okay, valence electron dia kena ada 4 dan shell dia kena ada 2. So 1, 2, ha, itulah. Sebab tu dia jadi 2.4. Okay, next formula for the ions form from element Y. Okay, element Y ni adalah atom apa? Y ni adalah group 17. So group 17 dia adalah non-metal, dia lebih suka menerima elektron. So since dia ada 7 je valence elektron, dia hanya perlukan satu lagi kan elektron. So bila dia terima satu saja elektron, dia akan jadi negatif je lah. Walaupun negatif satu, tapi negatif dalam bentuk formula tu kita tak buat lah satu ke apa kan. So dia akan jadi macam ni, Y. Contoh kalau Cl minus, kita tak buat Cl 1 minus, tak ada kan, 1 tu kita tak tunjuk. So Y minus lah. Okay, why are elements Q and R placed in the same period? Kenapa Q dengan R tu? Kalau period kita cakap dengan cakap tentang shell dia. So ini eh, boleh jawab. Have ataupun jawablah Q and R have. Q and R have two shells occupied with electron. Boleh juga nak jawab Q and R have the same number of shell, ayat yang sama kan, occupied with electron. Atau satu lagi boleh jawab macam ni eh, Q has electron arrangement. Ah, boleh boleh juga nak cakap macam ni. Electron arrangement 2.4 and R ada obat penuh boleh? R electron has electron arrangement 2.8. Ah, tak muat eh. So bagi teacher yang senang nak cakap yang inilah nombor 1 dengan nombor 2 inilah. Salah satu boleh ambil eh. Kalau same period mesti cakap pasal shell, ataupun kalau tak tahu sangat buatlah electron arrangement dia. Okay, then next F. When a small piece of element T is put in water. Okay, T ni adalah group 1, group 1 ada reaction dengan water. So apa kan jadi state 1 observations when read in newspaper. So kita tahulah TOH ni, OH tu pun kita tahu alkaline kan. So apa akan jadi dengan litmus paper tu? Red litmus paper turns blue. Yang senang tu. Dia kan alkaline. Okay. G. State the common name of element between 2 and 13. Okay, senang je. 2 and 13 adalah metal. Dua-dua metal. Itulah common name tu kat kau. Ha, metal. Dah eh? So dah seterusnya 2007. 2007 teacher form 3 lagi. Alright, so ini ada soalan 2007. Pergi pada page 26. So proton number of the atoms of element X. So kat mana satu proton? Atas ke bawah? Bawah. Yes, kat bawah. Okay, ini adalah standard representations eh, kita panggil. So, senangnya lah soalan apa gini. Okay. Bagus lah, bagi senang. Senang nak skor. Okay, 11 lah. X eh, tengok X. Identify the position, okay, B pula. Identify the positions of element X. Okay, kalau position, kena bagi tahu dia group apa dan juga dia period apa. So, kita buat dulu, kalau kita tak nak careless kan. So, buat dulu electron arrangement dia 2. 8, 1. Dia adalah group 1 and period tengok 1, 2, 3. So dia adalah element ataupun terus jawab element X is group 1 period 3. Janji ada group apa dengan period apalah.
Okay, explain why element X is placed at the position identified in 5B1. Kenapa? Kena bagi tahulah. Kenapa dia jadi group 1? Kenapa dia period 3? So, we cakap macam ni. Element X contains, mengandungi 1 valence electron and 3 shells occupied, kena bagi tahu lah, occupied with electron. Okay. Alright. So senang je. Kenapa awak tahu dia group 1? Kenapa awak tahu dia period 3? So apply baliklah apa awak tahu. Okay, C ni agak panjang eh. Sebab dia cakap pasal reactivity. Tapi dua markah je. Okay, kenapa X dengan apa? The reactions between X and oxygen is less reactive than reactions between element Y and oxygen. Kejap eh. Ni adalah 2881. So Y lagi besar lah. Tengok kat sini. So atomic radius dia, atomic size dia, X lagi kecil kan. So menurunilah. And then ini adalah group 1. Okay, group 1 ini bergantung kepada, reactivity dia bergantung kepada how easily that atom can donate ataupun lose electron. So dia berkait rapat dengan atomic size. Yang besar lagi reaktif sebab force of attraction dia dengan nucleus and valence electron, ataupun kita guna ayat nuclear attraction force towards valence electron tu lemah sebab dia besar Dia besar, ada 4 shell kat sini. So bila ada 4 shell, force pun makin weaker, senanglah elektron yang kat hujung tu, valence electron tu untuk keluar. Contoh group 1, kalau senang elektron tu keluar, donate kepada atom lain, dia adalah more reactive. Okay, compact tu ni lah. Y is more reactive compact to X lah jadinya kan. Okay, so macam mana teacher buat? Ini teacher cerita pasal atomic size of X atom ataupun element X is smaller. Bila explain, kena ada compare. Then siapa? Then Y atom ataupun element Y. Okay, the distance boleh je terus sebenarnya nuclear attractions tu. Tapi bila tanya cikgu, dia kata baik jawab penuh gini. Sebab silibus baru kan. Oh, mungkin Cikgu Azmi pun dia tahu kot. Cuma dia pun tak pasti juga kan pemakaian tu. Nucleus and okay, elektron elektron ni nanti balance elektron. Jangan buat macam ni penuh. Of atom X is closer compact to atom Y ataupun Y atom boleh kot. Janji ada atom kan dia cakap kan. Does, ni baru nak cakap, does the nuclear attraction force, ini kena penting penting ni, towards, istilah ni, towards valence electron is stronger in atom X compact to siapa? Compact to atom Y. So hence atom X is difficult to lose. Atau, kita cuba atau gini jangan buat pilih salah satu. Atau donate atau release electron compact to Y, atom Y. Macam itulah. Hari tu teacher buat gini. Teacher terus cakap attractions, nuclear attraction force towards valence electron, tapi diorang kata better cakap pasal atomic size dululah. Kata buat dua markah panjang. So bila student dah biasa macam ni, nanti AC dia boleh jawab confirm. Okay, dapat
Sebab apa X ni lagi less reactive? Sebab tadi teacher bagi tahu tadi lah, X ni lagi kecil. So bila lagi kecil, forces dia lagi kuat, so susah untuk valence electron tu keluar compact dengan Y. That's why dia less reactive compact elemen Y. So reaction tu sangat perlahan lah, slow. Okay, dapat eh? Teacher pergi terus boleh? Dapat, boleh teacher. Ya, yeah, nanti ambil gambar lah. Okay, so yang ini draw. Macam mana nak draw? Macam ni eh. Yang ini adalah reactions antara dengan oksigen gas. Okay, teacher pergi tunjuk kat sini. Gigih. Kita scroll ya. Kena gigih sikit. Yang ini. Mana dah gambar? Yang ini. So apa yang kena ada dalam gambar tu? Labeling dan juga gambar yang betul lah. Labeling apa? Nanti teacher tunjuk. Buat dulu. Lukis dulu. Ini adalah gas jar. Kita guna gas jar. Buat comel, buat comel. So boleh buat begini. Macam alah, kalau pergi beli air tu kan ada yang yang nak air gula tu kan, macam gitu. Air gula. So buatlah macam ni, ada ada substance kat sini eh. Macam yang Cik Razmi kata nak buat dot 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 pun boleh, tapi dia lagi suka buat macam ni kan, shape kan, lorik kan. So apa yang nak kena label kat sini? Label yang ini eh. Dalam gas jar tu ada oksigen gas sebab dia kata reaction dengan oksigen gas. And ini label lah substance X. Okay. Tu reaction dia. Kalau lupa kena tengok balik nota eh. Okay, seterusnya D. D ni dia terselit lah dengan mol lah. Macam Cik Razmi kata, mol ni dah jadi satu kewajipan eh, sebab dia boleh menyelit kat mana-mana saja. So that's why kita decide eh. Lepas pada tu kita decide setiap kali exam, walaupun tajuk kalau tak ada mol ke apa ke, kita akan masukkan juga. Form 4 pun kita akan buat macam tu juga. Bagi biasa. Alright, so calculate the number of mole of element X. Element X ni apa? Tak tahu, so pergi tengok balik. X tu apa? Okay, 281 ni dia akan bagi predictable kan? So carilah dalam group 1 siapa yang ada 11 proton number, iaitu sodium. So kena ambil molar mass sodium lah, jangan pergi ambil kodan je. Alright, so X ni adalah sodium. So molar mass dia adalah 23. Okay, so baru boleh kira. Number of mole, dia ada dah bagi mass, so boleh guna mass over molar mass. 2.3 bahagi macam yang Cik Gozmin kata, tak ada unit pun tak apa. Dia kata pemeriksa terima lagi. Okay eh. Dapatlah 0.1 mole. Betul? Betul tak? Kadang-kadang teacher ni main tekan kan? Okay, betul. So itu jawapan dia. And calculate mass, maximum mass of X2O. So dia adalah Na2O. Okay. Sekali lagi teacher nak remind, molar mass jangan ambil nombor depan. Jangan ambil nombor depan. Molar mass kena original daripada chemical formula sahaja. Nombor depan tu hanya digunakan untuk balancekan dan juga dalam mole ratio. Mole ratio ni kita nak dapatkan ratio yang kita cross-cross tu. Kalau ingat baliklah nisbah-nisbah mole ratio tu. Itu sahaja eh. Untuk pengiraan number of mole, molar mass yang kita guna dalam formula tu, mass over molar mass ni kena original daripada chemical formula sahaja. Kenapa teacher cakap macam tu? Dah banyak dah student buat kaler sebelum ni kan. Alright, so pergi pada sodium oxide lah ni, X2O ni. So tapi kita tak tahu number of mole dia kan. So since kita dah tahu number of mole sodium ni, kita boleh terus buat mole ratio. Macam mana? Okay, dia antara X dengan X2O eh. So ini boleh abaikan sebab kita tahu number of mole X. Yang kita nak cari adalah number of mole sodium oxide tu. So akan jadi gini, X itu tak boleh buat Na. Pakailah X tu juga. Follow dia punya chemical equation. X2O. Okay. Oh Allah. Okay. And then ni baru boleh guna coefficients ni untuk kita buat perbandingan mole tu. Perbandingan tu macam dua kali ganda ke, tiga kali ganda ke. So since X ni adalah 4, so buat 4. And then X2O tu lah 2 kan. So nya
And then teacher ajar, letaklah number of mole yang dah dikira. Untuk X kita dah tahu. So yang ni kita tak tahu kan? So kita letak Z ke Y ke apa-apa. Y kita tak tahulah ni. Ha, mana tahu number of mole dia. So yang ni macam mana nak cari Y, teacher ajar cara dia adalah pada mana yang boleh congak tu congak lah. Pada mana yang agak payah nak pick up tu buat cara teacher je. Y darab 4 dapat 4Y. Ni 0.1 darab 2 dapat 0.2. Nak dapat Y bahagilah 0.2 dengan 4 akan dapat 0.0. Berapa teacher dapat ni? 5 mole of X2O. Okay. So kat sini baru boleh tengok 3 markah kot. Kena ada more ratio lah. And then barulah kat sini, since kita dah dapat mass dia, baru mole dia, baru kita boleh cari mass dia. Mass dia pakai number of mole darab molar mass of X2O. Jangan ambil 2 kat depan ni. Ambil ni saja untuk molar mass dia. So 23 darab 2 lah. Sebab X tu sodium kan? Tambah 16. So akan dapat berapa? 62. So 0.05 darab 62 gram per mole tu. So total dia akan dapat 3.1 gram. Okay, nanti buat proper sikit eh. Gram. Gram wajib ada. Answer with correct unit. Correct unit eh. Kalau duk saja unit tu buat CMQ. Memang nampak macam ada unit tapi salah. Answer with correct unit. So inilah cara dia eh. Atau nak buat ayat pun boleh. 4 mole of X produce 2 mole of X2O. Lepas tu gantikan 0.1 mole of X produce 0.05 X2O. Teacher dah ajar banyak kali dah. Okay, nak buat ayat boleh, nak buat dalam bentuk nisbah pun boleh. Diterima setakat ini. Okay, ada soalan tak? Boleh? Teacher, boleh. Ulang semula yang relationship ayat tu teacher. Ayat tu. Okay, tengok sini eh. Ni nama dia ni nisbah kan sebab dia ada titik bertindih tu. Atau boleh buat yang macam biasa ayat tu, ayat ni. Ni dari sini ayat ni datang. Daripada nisbah tu sebenarnya. Yang ini 4 mole of siapa ni? X lah. X. So since X ni adalah reactant and then satu lagi yang adalah produk, so ayat dia akan jadi produce. Jangan cakap react with. Sebab X2O ni adalah produk. Produce berapa? 2 mole of X2O. Okay, ni baru coefficients eh. Mole ratio dia, perbandingan. Maknanya sekarang nak, ni anda nak tunjukkan X tu adalah 2 kali ganda daripada X2O. Ni kena buat praktis banyak eh. Siapa yang terer tu alhamdulillah. Siapa yang perlukan latihan, buat je lagi latihan. So ayat seterusnya tengok kat sini. 0.1 mole, tengoklah. Yang ini yang kita dah calculate of X produce berapa tadi yang kita dah calculate? 0.05 mole of X2O. Tu adalah hasil daripada kita interpret ayat ni eh. Ayat ni. Okay teacher, thank you. Oh. Alright, sudah. Teruskan kita pergi pada SPM 2008. Sekejap teacher tengok eh. Teacher mungkin berhenti sampai 2009 dulu kot sebab banyak sangat kan. Tak sempat buat. 2008, tengoklah dulu. Kalau habis kelas awal, habis awal lah. 2008, jom kita tengok teacher 44 masa ni. Nak juga cakap. Okay. Semua ni adalah group 17. For sure awak tahulah, awak dah mahir dah kan insyaAllah. Okay, so dia group apa? Dia tanya terus, group apa? Boleh jawab group 17 direct je kan? Ataupun diterima juga halogen. Tapi teacher prefer group lah, tanya group kan? Dia dua jawapan diterima, halogen. And then B, write the electron arrangement for an atom fluorine. Tengok proton number eh, proton number duduk bawah ni. Okay, akan dapat 2.7. Dah biasa buat memang akan ingat lah. Ingat sikit-sikit lah proton number kan. So fluorine atoms are smaller than chlorine atoms. Explain why fluorine atoms form a negative ion more easily than chlorine. Ayat ni merujuk kepada
electronegativity, eh? Bermaksud since dia ni adalah group 17, so group 17 kerja dia mestilah attract elektron ataupun receive elektron kan. So kalau semakin senang dia terima elektron, maka kita kata dia more reactive lah, more reactive. So kenapa fluorine ni lagi more reactive compared to chlorine? Kita tengok pada size dia lah. F 2.7, kalau chlorine 287. So chlorine lagi besar kan size dia. So dalam group 17 yang lagi kecil tu lah ada more reactive sebab force of attraction lagi kuat. So lagi senang untuk dia tarik elektron masuk dalam shell. Okay, so kenapa nak cakap pasal size dia dulu eh. Atomic size of fluorine is smaller than chlorine teruslah. Chlorine. So, thus distance between nucleus and valence electron of fluorine is closer than chlorine. Okay, dah nak tutup dah. So the nuclear attraction pakai ayat tu forces towards valence electron in fluorine. Is stronger than chlorine. Thus, fluorine is easier to accept electron than chlorine. Tu sendok tu dah. So kalau awak kalau dah faham, awak dah boleh dah buat benda ni. Cuma nak tahu, nak fahamkan negatif ion tu. Kenapa dia negatif ion tu bermaksud dia more electronegative tu senang lah. More electronegative means more reactive. Okay, dah ke? Ataupun snap? Snap pun tak faham tu tulisan teacher lah. Tengoklah macam mana. Tapi benda yang sama je. Benda yang sama saja. Dia main-main soalan gitu je. Okay, and then state the types of chemical bond in iodine molecules. Iodine molecules ni kan? Iodine tu dia jadi I2. So apakah types of chemical bond dia? Siapa tahu? Chemical bond apa dia? Tak pasti. Covalent. Yes, covalent sebab I dengan I ni non-metal. So reactions between non-metal and non-metal hasilkan covalent bond. And then next, chlorine react dengan sodium. Sodium ni adalah metal. Satu chlorine adalah non-metal. Okay, so dia metal. So metal dengan non-metal akan hasilkan ionic bond, eh? Okay. Right, so seterusnya bagaimana kita nak buat electron arrangement of this compound? Yang ini eh. Okay, awak boleh buat gini dulu. Nak buat, kalau draw electron arrangement tu yang ada shell-shell tu. Tengok eh. Chemical bond teacher. Oh ni teacher baru ajar budak-budak ni. Beraja perempuan ni eh. Terus nak buat macam mana? Okay, nak buat ni dulu baru pergi ke sini pun boleh. Ataupun nak buat terus yang ni pun boleh. Terpulang pada awak. So teacher akan buat gini je lah since dia dua markah. So sodium, electron arrangement dia adalah 281 untuk atom eh. So dia akan keluarkan satu. Bila keluarkan satu dia akan jadi 2.8. So ada dua shell lah.
So bila dia keluarkan elektron, dia akan jadi cation. So lengkapkanlah. Bulat tu bulat, bulat betul-betul ya. Ni selepas jadi ion eh. Kalau sebelum jadi ion dia gini. 281 ni. Kita tunjukkan. Boleh buat penuh macam ni. Kalau rasa takut salah ataupun terus kepada jawapan dia terpulang. Okay, and then Cl pada asalnya dia 287 kan? Betul ke? 287. Ha, betul lah. So dia perlukan lagi satu, dia akan jadi 288. So ions tu yang ini eh, ions. So jadi gini lah. Cl. Lepas tu 2, 3. So penuhkan lah. Tu kan dia 287 tu. Haa tu. Okay. Dah. So since dia menerima, so dia akan jadi negatif. Ni jawapan ya. And then rapatkan eh. Jangan, macam ni pun dah boleh lah. Jangan terlalu sini sodium, sini klorin. Tu bukan attraction force lah tu. Ionic bond dia kena rapat lah sebab dia ada electrostatic attraction force. Gini. Situ jawapan dia. Alright, so yang last kali J. So dia kata tick. Yang mana yang akan undergo displacement. Displacement ni kat redox dah belajar. So susunan dia macam mana dalam group 17. Mungkin lupa kot displacement tu macam mana. F, Cl, Br, I. Haa okay. So yang mana lagi reaktif? Yang atas kan? So gini. Haa. So displacement tu berlaku macam mana? Dalam ni ada metal halide. Kalau ingat balik redox eh. Apa-apa solutions yang ada halide lah. So yang akan masuk ni, drop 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 ni adalah group 17. In order for displacement to occur, pastikan yang masuk ni, yang nak masuk tu lagi tinggi kedudukan dia dalam ni. Daripada yang ini eh. So yang mana tengok kat sini eh. Ki dalam solutions dalam container tu dengan Cl tu. Adakah Cl tu ni lagi tinggi kedudukan dia? Yes. So displacement akan berlaku. Cl ni akan displace I ni, dia halau I ni keluar, dia akan masuk jadi KCl. So I ni akan jadi sorang-sorang. Itu yang displacement tu. So ni jadilah buat tick. Okay, tengok kat sini. Dia pakai Br2 pula. Dia nak masukkan Br2 ni untuk displace Cl. Tak boleh eh sebab Br ni duduk kat bawah. Dia less reactive daripada Cl. So dia tak kuat lah. So KCl yang ni tak adalah. Displacement mesti antara ini dengan yang antara group 17 dengan metal halide. So jawapan dia hanya tick pada satu sahaja. Yang atas sekali displacement berlaku. Okay. Okay, saya teacher rasa teacher nak berhenti kat situ je. So yang 2009 ni nanti next class teacher bagi tahu sikit and then the rest teacher nak awak buat sendirilah. Boleh? Boleh. Okay, kerja awak sekarang completekan jawapan-jawapan ni hantar pada teacher. Mungkin teacher memang teacher just check buat tak buat je sebab teacher dah discuss kan skema jawapan. So buktikan yang awak dah buat. Ha. Sorry. Nak tanya soalan tapi yang 2012 tu. Tak apa ke? Boleh boleh kejap. Pergi kat 2012 kejap eh. Page berapa tu? 3. Yang mana? Okey. Lepas tu yang mana? Soalan F. Soalan F. Identify ini ya, identify the transition element and give a reason for you for your answer. Nanti teacher tengok balik soalan ni, nanti teacher ambil masa pula. Kena ambil daripada atas. Nanti teacher buat, nanti teacher bagi tahu ya. Boleh tak? So minggu minggu ni untuk ikut plan kita kena buat revisions tentang periodic table dan juga redox. Redox yang akan masuk dalam exam rusting. So kita so redox tu teacher tak pergi jauh sangat lah. Teacher mungkin ulang sikit-sikit tapi kita akan fokus pada rusting lah. Boleh eh? Okay, so nanti kelas nanti teacher akan masuk sikit lagi sebab soalan ni banyak. So at least teacher tinggalkan awak dengan a few questions lah untuk awak buat sendiri. So mungkin teacher akan buat macam yang tadi kawan awak tanya 2012, mungkin kita akan bincang 2012 lah.
The rest awak buat sendiri. Okay, and then kita akan sambung redox pula. Itu sahaja untuk kelas hari ini. Thank you semua. Tengok sikit totalnya ada berapa orang. 44. Okay, thank you. Thank you semua. Assalamualaikum. Thank you. Waalaikumsalam. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Waalaikumsalam. Thank you, teacher.